Baik, salam catra. Uh, may you all be well and happy always. Jadi video ini kita akan bincang uh, bahagian B, soalan 7 dan soalan 8. Okay, kita tengok soalan dia. Satu uh, hidrokarbon W mengandungi 14.29% hidrogen berdasarkan jisim. 10.5 gram hidrogen W menepati 6 DM3 ini bukan negatif -3 pembetulan pada keadaan uh, suhu bilik. Okay, jadi pertama tentukan formula empiric dan formula molekul bagi hidrokarbon W. Okay, jadi untuk formula empiric agak senang. Uh, telah inilah kita kena bin, uh, buat jadual, masih ingat. Lepas itu peratus dia hidrogen diberita adalah 14.29. Jadi kita kena tentukan peratus untuk karbon iaitu tolak 100 peratus tolak dengan 14.29 tapak peratus untuk karbon. Langkah seterusnya tukarkan kepada mol bahagi karbon bahagi 12, hidrogen bahagi 1 dapat dua jawapan mol. Lepas itu tentukan nispa bahagi dengan bilangan mol yang lebih kecil jadi bahagi dengan 7.14 dapat 1 dengan 2. Akhirnya, tulis semula jawapannya. Formula and break adalah C1, tapi ya uh, tunjuk 1. H adalah 2. Okey, selesai. Okey, jadi untuk menentukan formula molekul untuk soalan ini, dia uh, susah sikit. Jadi kita kena tentukan GC molar relatif untuk hidrokarbon W dulu. Di dalam soalan ini tidak diberitahu uh, GC molekul relatif. Yang ini bukan GC molekul relatif, ini adalah... Uh, jisim bagi hidrokarbon W yang menepati 6 desimeter padu. Okey, jadi macam mana kita nak tentukan? Okey, jadi kita tukar kepada mol dulu iaitu 6 ini bahagi dengan 24 tukar kepada mol dan 10.5 jisim untuk W kita akan bahagi dengan jisim molar relatif W untuk tukar kepada mol. Jadi, uh, selesaikan bersamaan ini. Akhirnya kita dapat GC molekul relatif sama dengan 42. Okey, ini jawapan kita akan gunakan nanti. Okey, lepas itu baru kita guna balik cara yang biasa kita guna iaitu tentukan uh, N dia CH2 pindah masuk bracket N sama dengan 42. Lepas itu selesaikan secara matematik dapat jawapan N sama dengan 3. Jadi akhirnya uh, jangan lupa darab Jawapan akhir C 3 H 6. 2 darab 3 menjadi 6. Okey, ini selesai. Jawapan akhir C 3 H 6. Baik, seterusnya. Nyatakan nama siri homolog bagi W. Jadi kalau siri homolog dia mesti alkana, alkina, alkohol dan seterusnya ester dan asid karboksilik dan terangkan jawapan kamu 2 maka. Jadi C3H6 ini, 3 terus menjadi 6. Darab 2 saja. Jadi dia adalah L. Minta maaf. Ini adalah dia adalah alkina. Kenapa dia adalah alkina? Kerana uh, daripada formula molekul dia kita dapat tahu bahawa formula am untuk W adalah CnH2n. 3 terus menjadi 6. Jawapannya alkina. Seterusnya tuliskan bersamaan kimia yang Seimbang uh, untuk pembakaran lengkap. Jadi, kalau pembakaran lengkap, dia menghasilkan uh, karbon dioksida dan juga air. Okey, dengan oksigen. Jadi, tadi formula di atas C3H6 campur dengan oksigen O2 menghasilkan CO2 dan H2O. Okey, jadi uh, nombor ini untuk seimbangkan bersamaan dia. C ada 3 kita letak 3 di sini H ada 6 kita letak 3 di sini supaya 3 darab 2 menjadi 6. Ayuh sekali kita cuba kira sebelah kanan sini ada berapa oksigen? 3 darab dengan 2 6 oksigen. Dan sebelah kanan sini 3 darab 1 ada 3O, 3 oksigen. Jadi jumlah oksigen terdapat di sebelah kanan adalah 9 oksigen. Jadi sebelah kiri kita letak 9 per 2. Masih ingat? Good. Okay. Baik, seterusnya soalan B. Uh, yang ini adalah maklumat berkaitan dengan tiga ahli dalam satu siri homolog. Pelajar boleh baca sendiri. Ini uh, nama dia, formula dia, tindak balas kimia dan cara penyediaan dia adalah gunakan cara yang sama iaitu pentahidratan alkohol. Okey, jadi berdasarkan jadual tujuh nyatakan empat ciri bagi satu siri homolog. Okey, ciri-ciri untuk siri homolog kita kena hafal sajalah. Okey, ada beberapa. Saya bagi lima, jadi kita tulis empat cukup. Pertama, semua ahli mempunyai kumpulan perfungsi yang sama. Kedua, semua ahli disediakan melalui kaedah yang sama iaitu penterhidratan alkohol. Semua ahli mempunyai sifat kimia yang sama, boleh menjalankan penhidrogenan ahli boleh diwakili oleh satu formula am okey iaitu CNH2N dan perbezaan antara uh, satu ahli dengan ahli berikut adalah sebanyak uh, CH2 okey ini jawapannya empat maka okey seterusnya uh, itina etina boleh disediakan daripada etano huraikan penyediaan etina di dalam lab dalam Huraian anda sertakan bersamaan kimia bagi tindak balas itu cadangkan satu ujian kimia untuk menguji gas etina yang terhasil. Maka proses ini selalunya kalau soalan SPM dia minta kamu lukis gambar. Okey, ini kali pertama soalan bertanya minta kamu huraikan eksperimen dia. Jadi uh, tak susah. Okey, jadi nama proses dia adalah pentahidratan. Maksudnya kita uh, keluarkan air daripada alkohol. Dia akan menjadi etina. Okey, langkah satu Masukkan wood kaca ke dalam sebuah tabung tidae. Okey, uh, saya tunjuk gambar dia supaya bila kita tulis prosedur, belajar lebih faham. Okey, baik. Ini gambar dia. Tapi soalan ini tak payah lukis gambar. Okay, idea dia macam ni, etanol di uh, wood culture dibasuh dengan etanol. Kemudian kita hangatkan etanol. Kita panaskan sepian porcelain dulu. Sepian porcelain adalah untuk menyerap air dia. Menyerap air daripada etanol. Lepas itu kita hangatkan etanol. Maka, wap etanol akan melalui sepian porcelain. Haa. Uh, akan menyerap air, air akhirnya dia akan menjadi gas etina. Maka gas etina akan dikumpulkan ke dalam sebuah tabung, uh, tabung uji. Lepas itu gas akan uh, gas yang terhasil akan diuji untuk mengesahkan dia adalah gas etina. Okey, dapat idea tak? Serpihan porselin untuk serap air. Jadi wood kaca ini dibasah dengan uh, dengan uh, alkohol. Uh, ini tabung tidak uh, kerana nak pem pemanasan saya buang ini dulu anak saya kacau sikit Okey, jadi uh, prosedur masukkan wood kaca ke dalam sebuah tabung tidik, lepas itu tuangkan 2 cm padu itano ke dalam tabung tidik untuk membasahkan wood kaca itu apikan tabung uji secara mendata, mendata tadi Kemudian penuhkan bahagian tengah tabung uji, tabung tide dengan sepihan porcelain. Panaskan sepihan porcelain dan hangatkan woodcutter dari masa ke semasa untuk keluarkan uh, wap alkohol itu, wap Okey, Jadi ujian kimia untuk uh, menguji gas itano, kita akan alihkan gas itu atau kumpulkan gas itu di dalam tabung uji. Kemudian uh, titiskan 2 cm padu air bromine ke dalam tabung uji dan goncangkan. Okay, kalau alkina ataupun kalau dia adalah etina, maka warna perang air bromin akan menjadi tidak berwarna. Okay. Dan uh, oh ini kena tulis persamaan kimia untuk tindak balas pentahidratan. Okay, jadi untuk uh, persamaan kimia, uh, alkohol, formula alkohol, okay, kemudian dia akan... Uh, menjadi itina dan air dikeluarkan. Okay. Ini letak anak panak. Okay. Ini bersamaan kimia untuk bentuk hidratan ataupun menyediakan itina daripada itano. Okay. Selesai. Baik, soalan uh, seterusnya, soalan 8. Uh, ini adalah dua contoh makanan. Okay, ini untuk A1 pelajar kena baca buku Natrium Nitrat ah ha, dimasuk ke dalam uh, burger Nyatakan jenis bahan tanpa makanan dan fungsi dia Dan juga apakah kesan sampingan tiga maka okay, Ini straight to the point Pelajar kena baca buku Dia adalah pengawet melambatkan pertumbuhan mikroorganisma dan kesan sampingan boleh menyebabkan penyakit kanser kalau kita makan terlalu banyak pengawet. Okay, seterusnya uh, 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 senarai ini adalah bahan tambah makanan di dalam ice cream. Jadi yang manakah sebagai penstabil dan apa berlaku jika bahan itu tidak ditambah ke dalam ice cream? Penstabil jawapannya ini adalah est ester ini pewangi. Okay, ini bukan sunset yellow pewarna. Gula boleh sebagai perasa. Jadi, lecithin ini adalah penstabil. Okey. Kalau tidak tambah, aiskrim mungkin terpisah kepada dua lapisan. Okey. Seterusnya, soalan B. Uh, Ailing. Ailing dia suka nak tidur, gelisah. Zakuan dia patuk, teruk perpanjangan yang pekahat dan berdarah. Oh, Okey. Baik. Jadi uh, ini pun sama kena baca buku. Saya terus baca jawapannya. Jadi eyeling dia tak boleh tidur. Okay, jenis ubat dia psychotherapeutic. Kemudian contoh ubat yang diambil adalah babi curet. Jakuan dia sebenarnya perlu ambil jenis ubat antibiotik. Dia perlu ambil contoh ubat adalah penicillin ataupun soptiomycin. Okay, kerana ada uh, a bacteria infection. Okay, apakah uh, Zakuan dinasihat untuk menghabiskan ubat? Okay, jelaskan mengapa untuk jawapannya untuk memastikan semua bakteria dibunuh. Okay, supaya bakteria itu tidak imun terhadap ubat yang diberi oleh doktor itu. Okay, enam maka. Baik, selesai. Oh, belum. Okay, satu lagi. Ha, ini tak pernah keluar SPM. Tak apa, kita cuba. Okay, ini adalah tindakan pencucian sabun. Okey, jarah sabun ke atas kotoran bergris pada kain. Terangkan bagaimana tindakan sabun itu boleh menghilangkan kotoran bergris. Ini tak pernah tanya dalam peperiksaan SPM, okey. Jadi, pertama kita terangkan molekul sabun itu bila kita nak cuci baju kena larut dalam air dulu, betul tak? Sabun itu perlu larut dalam air dulu. Bila molekul sabun itu larut dalam air, sabun akan mengayon kepada ah uh, kation ion positif dan juga ion uh, negatif ion sabun dia. Okey dan sabun ini dia boleh mengurangkan ketegangan permukaan air dan membolehkan permukaan kain uh, dapat basah dengan sepenuhnya. Okey boleh boleh ingat. Jadi sabun kalau dia masuk dalam air dia mengurangkan ketegangan permukaan air dan kain boleh basah dengan sepenuhnya. Okay. kemudian terangkan ion sabun terdiri daripada dua bahagian pelajar kena hafal bahagian pertama hydrophobic yang akan larut dalam grease dan bahagian kedua hydrophilic yang akan larut dalam air akhirnya goncakan goncakan menyebabkan tompok grease yang besar itu dipecahkan kepada tompok yang kecil dan tertanggal daripada permukaan kain Tompok-tompok kecil itu tidak akan bergabung semula dan tidak mendak semula pada kain kerana uh, dia ada charge negatif that disebabkan oleh daya, daya tolakan antara charge negatif pada permukaannya. Okey, akhirnya tompok-tompok ini akan terampai dalam air dan disingkir melalui tindakan tindakan membilas. Akhirnya kita bilaskan dengan air, kotoran itu akan dibersihkan. Okay, baik. Uh, ini pun lebih kepada fakta. Belajar kena baca dan hafal. Okay. Uh, itu sepuluh mark. Okay, itu saja untuk bahagian A. Uh, kita teruskan dengan video seterusnya untuk bahagian C. Sekian masih.